Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, we will continue our lesson with discussion self-practice 5.9 number 2. Okay, number 2. Okay. Number 2. The diagram. Sorry. The diagram on the right shows the pattern of a spider web, the perimeter of each semicircle. Okay, semicircle follows geometric progression with the smallest radius r and each subsequent radius increase 40%. Okay, so increase 40% start from r and increase 40%, and given this is geometric progression, increase 40% means this is 0.4. increase 40% means r for the second term, r we need to multiply with 1.4, not 0.4 only, 1.4. Okay, 1 means 1 plus 0.4. 0.4 is the increase 40%, so 0.4. 1 means from the original value. 1 means from original value plus increase 40%, then we get 1.4. Okay, that's why our R equal to R common ratio, common ratio, this is 1.4. Okay, I change the letter here, radius. Okay, radius. So, I use J. Saya tak nak confuse dengan R ni, common ratio ni. So, yang ini saya tukar kepada J. Jejari. Okay, so another the next term is J multiply 1.4 multiply 1.4, and next term J multiply 1.4 multiply 1.4 multiply 1.4 and dot. Okay, actually I can write this term, this sequence, I can write J second first term, second term 1.4 J, third term 1.4 power of 2 J, fourth term 1.4 power of 3 J, and dot. So our R equal to 1.4. R is 1.4. What is A? A equal to J. J means radius, jejari. Okay, patutnya R lah. Tapi saya tak nak confuse dengan R ni. R1.4 ni. Okay, the question is, the question asks you to form, okay, A, form the first three term for the perimeter of the semicircle in terms of R. Okay, tadi terlupa saya nak terangkan. Dia tanya perimeter. Okay, yang ini perimeter. So, perimeter. Okay, perimeter. Rumus dia saya tertinggal nak terangkan ini. So, perimeter untuk circle. Perimeter circle equal to 2 pi J kan? Ok,
Okay, 2 pi j. So perimeter semicircle, perimeter semicircle means 2 pi j divided by 2. So answer is pi j. Okay, ini baru jejari. Yang ini adalah jejari. Ini baru jejari ya. Yang ini untuk jejari. Dia nak perimeter, semicircle. Perimeter, semicircle. So for A, perimeter, semicircle. Okay, kita akan guna rumus ini, pi j ni. Kita akan guna rumus pi j. Guna radius yang ini. So, saya darabkan pi, pi j. Saya akan darabkan dengan pi lah semuanya. Jadi, saya punya sekuen saya, first three terms, pi j, second one, 1.4 pi j, third term, 1.4 power of 2 pi j. Ha, dia nak 3 sahaja eh. So kita tulis 3 sahaja. Eh, semua ni saya darab dengan pi sebab ini hanya jejari. Hanya jujukan jejari. Kita nak perimeter semicircle. Perimeter semicircle pi multiply j. So pi setiap satu sebutan ini kita darabkan dengan pi. So this is a perimeter of semicircle, first, second and third term. Okay, next B. Question B. Find the total length of semicircle. Total length of semicircle in meter. If the spider web has 15 semicircle and each radius is 2 cm. So dia beri jejari 2 cm dan semicircle dia nak 15. Jumlah untuk 15 semicircle, jumlah panjang. So sebenarnya total length of semicircle untuk 15 sebenarnya dia nak cari S15. S15 berapa? Dan keadaannya R equal to 2 cm. Tapi jawapan dia nak dalam meter. Hati-hati eh. Soalan dia nak dalam meter. Dia nak dalam meter. Yang dia beri adalah sentimeter. Okey, tak apa. Kita cari dulu S15. Okay, guna rumus. Rumus apa? Ini geometric progression. Ingat ini geometric progression. So, Sn equal to A, R greater than 1. R greater than 1. So, mesti R minus 1. R power of N minus 1. Over R minus 1. This is the formula of Sn. Kita nak S15. Okay, sekarang ini saya buat sequence yang baru, jujukan yang baru. Saya gantikan nilai J di sini. Saya gantikan nilai J. Setiap nilai J ni saya gantikan. So saya akan dapat J ni jejari eh. So ni radius jejari. Jejari ni sama dengan 2. So 2 pi. Okay. 2 pi, yang ini 2.8 pi. Lagi satu, saya darabkan ini, dia jadi 2 darab dengan 1.4 kuasa 2 pi. Kalau ikut macam ni lah, saya darabkan dengan 2. Yang ni boleh tekan teruslah. Sebenarnya kita tak perlu pun nilai yang ini. Okay, kita nak A ni, 2 pi ni. Kita nak first term, 2 pi. So 2 pi R radius
No, sorry ya. Kan dah confuse kan? R ini adalah common ratio. R kita apa tadi? 1.4. R is 1.4. Power of n. N is 15 minus 1. Over R. R is 1.4 minus 1. Okay. Awak boleh tekan kalkulator. Pi tu awak ganti dengan 22 over 7. So tekan kalkulator. Nak tekan kalkulator, tekan yang ini dulu. Kuasa ni dulu. 1.4 kuasa 15. Tekan sama dengan. Kemudian tolak 1. Tekan sama dengan. Darab 2. Tekan sama dengan. Darab 22/7. Tekan sama dengan. Kemudian bahagikan dengan. Okey, ni boleh congak kan? Bahagi dengan 0.4. So jawapan akhir awak, final answer you will get S15 equal to 2428.26 cm. Okay, this is in cm. This is in cm. The question just now one in meter. 1 cm equal, sorry. Terbalik. 1 meter equal to 100 centimeter. 100 centimeter. So from cm to change to m, convert to meter. So we divide by 100. 24.2826 meter. So that is the final answer. Final answer must be in meter. Okay, so that's all for our discussion. Self-practice 5.9 number 2. Thank you.